Χαλά λίγο κάτσε. Ζυπίτουν την κάτσε. Ρε. Αλλά πάει τα. Hello guys, ma'am. I video nanti suka dengan si je ma'am pakuk cakap tapi siapa. Tapi jengi hadi anu buat studio saya juga ini ada. Tapi jengi kita selalu nunggu kaya apa. High speed selalu. Aduh sih dan mau itu lah. Yum dan hang ya. Yum dan hang. Ado kalau kau dah pakai magi dah pakai wang gue dah ini apa kau pun masih kui ya. Tapi saya nak cover lan jengi mana mai lina hai tara. Saya cover dan nampak kita semalam lap dengan si tu pun mana. Ado hero di mana sam nunggu kau tiada. Ia mesti tapi jengi kaya. Inam thagat pay man kira. Inam thagat pay. Tapi saya bagi hari ini saya dah halal ya. Kau tu biar ya. Tapi kita nangai ke mana tu dah. Ado ke ada looks tu apa sih yang story apa. Ada tu yang saya sangat sangat tahu pay apa. Kau tapi jengi tahu ini. Tapi nak pay tu kena hari apa. Tapi jengi tahu ini. Tapi jengi. Sahih tu dah kena dia. Halal ke sahih. Ado itu tu music je. Nangai kau tahu tak suka kau kena tahu apa. Kau ini senang apa mami di palam lagi. Masa main tu, nangai tu dah mohon tu orang hai box saya setahu dia pula, nanti nak apa dah. Ado, ayo tu lagi foto sahaja kita ni kuah. Kau ni studio ni kuah. Okay, hujik, kenal kita tahu kita. Wakal dah lepas ini, kenal mah music instrument wakal dah hujik lagi kuah. Panjang bahaya tak? Lagi kuah. Kena kena kahang ya. Tuh bumi kahang berapa? Ini sih. Kahang hai dah bumi kahang. Kahang hai dah kahang dia buka. Sini bahaya ni sih. Hai, sini sini dia tu bahaya mo. Hai bumi tazero ibu kah. Aku ini plan je, sini sini dia hero. Sini dia, sini dia buka. Hari itu mungkin si ngahan tu tinggal tinggal ni aku mesti, mana uli buka. Tuh so, aini si tahun ni kau dekam high blade dekwa. Just kerana ni, ruh ni buat urusan. Video nampak rezeki. Saya tinggal ngah kram ni, ina tu. Dabi jengi video ni dah, mesti potret nampak landscape nampak tu, thaga pada nuai tu apa. Aduh, mesti jangan tahu ni gua. Aduh, kerana instrument tu hal lay buka. Aini kami sah lay berak. Lay dia, lay high dami na. High dami lay dia buka. Kau bawa tinggal ni, ani kah tinggal ni, kita tangkep buka, kita tangkep lah, kita tangkep buka, pun tangkep buka, for first time kuah, kali ber, kena ojek, instrumen orang kali buka, si si ki, kena spelling tahu ni, wakal lah, spelling tahu, si si spelling tahu, musicy rule ni kuah, siapa kau mungkin dah kau cingkam tu, tak cingkam tera, ada tak tera rule ni ber, tak tak sih tu itu ber, hai wakal dah ni kuah, itu buka, spelling tahu ni, tak tak tera ini. Mesin kaya suka tiup ni, wakan tu tiup apa? Wakan tu tiup, mesin tu kaya apa? Hai tu kah apa? Ado, kalau mian betul leh buka, kalau leh buka, mesin kaya leh buka. Okay, kalau dalam wakan tiup mana berapa tahap itu ni? Nanti wakan tiup mana tahap? Nine, mesin nine di shoot dekwa, shoot dekwa. Ini kan benda yes nak hubra, yes nak hubra, yes nak hubra apa? Yes, nak hubuze, dapat kayu belum normal lah. Kamu harap apa? Wakar dah lihat apa? Dapat sih sih ni gua. Wakar yes nak hubuze instrumen tu wakar harap apa? Harap apa? Sih dapat dolan. Lihat apa? Kanjeng lu tu yes nak hubuze lah itu nak. Aduh, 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 harap apa? Aku di sini tham ground ni, bukan orang tham ground ni. Aku, aduh, sih nak harap apa? Aku phone wallpaper, bukan orang tham ground ni. Itu nak biasa. Kong bayar apa? Sexa phone. Sexa phone. Sexa phone. Dia asal memang spelling sugar gua. Aini saya ke nine, kita dah nine, saya nine dia udah high gua. Nine udah udah. Yes, nak buat nanti top brand ni. Jam pasal gua. Atau bukan atau top brand ni. Top tak berapa? Si dah lagi ni dah nunggu. Music hari dah pun sih itu ni gua tu dah kau. Kanjelu dah. Kanjelu dah berapa? Ada sih itu mah, kanjelu dia. Aini kan kita tu ni mending sih. Ini sitar tu. Sitar nanti gua. Nanti hai wakar tengah terlalu handri ni buka. Hai terlalu lay par ni buka. Hai hai lagi buka. Puan tu tak nama iya mana. Hahaha. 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 เราเก่งกว่าเชนไนเชนไนเชนไนเยอะแค่ไหนก็ไม่คงลงข้างเดียวกว่าอ่ะตัวเชนไนไอ้เนี่ยไอ้ท่านน่ะไฮแอนด์รีจ่ะใครจะรักกันต่อคือคือที่คือที่อีกแค่โน้ตเจ็ตเต็มรูปยามจะเข้าไปนี่นะกว่าเชนไนฮะก็กีตาร์ฮะก็เห็ดตัววอลเปเปอร์ก็มาทันต์ก็เอฟก็ชินะทำมันดูมาแบบนั้นไฮแอนด์รีเนี่ยบ้างชิตาจะต้องมีไฮแอนด์จ่ะชิตาก็ชุดทำมันเดียดนะเอาเช็คชาบงก็ชุดทำมันเดียดนะจะชิตาจะต้องก็ชิลูกหางลูกหางดีอาร์แบบนี้ชินุนี่
I'm not going to be able to do it.
강결로 꺼가시네. 남는 강단도 강결로 꺼. 신하야 신하야 왜 이거 신하야 제대로 운이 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 just 그냥 친발로 커플로 이야기해보고 그래도 신나 롱토어 시대 간대요. 시대 밤모 신이요 시대 밤모 간대요. 영 시대 밤모 칼룸 롱토어 칼로 아 밤모 칼룸 칼라 얘네 그전때 콜라 그 칼로 해야 되나 콘 남아서 오버 얘네 밤모 시대 콘 남아서 오버 아 맨 강간로 봐 아주 강간로 아 유우더니 싸만이 아니 개놈이 인게 봐 깐봐 어 멍 시시 오이더라 시자 시오더니까 아 뭐이네 샤인도 살람 뭐이네 거 시자 샤인도 살람 뭐이네 봐 다시 다음 거 해볼까 까시한그라 말았다. 말았다 거. 그 가는 우리 강아지 거. 하이로 오네. 혹시 가면 넘다가 하이로 봐. 과 과게까. 기에도 살. 아이 강다 왜네. 살게 거. 살게 해라. 아 킹오 스피스 가자. 킹오 스피스 내 보가. 다시 말 우살라 게 보가. 해도 영어 거. 해도 아 명어 만들 거 아니야 이거. 해도 마음 내기 이거 해도 거. 시시 탐게 보가. 시마 카 탐질 내게. 탐매 거. 넘다가 하이로니까 또 그 가네 봐. 我的。真皮是。真皮是那个，伊对面那个啥人用的，希腊朋友他们的，哎那，博士啊，他们他们真皮是啊，给侬倒海。海个，海个，哎，哎，等下他的，哎，啥的啥都给侬那吧，哪里把他的海给侬啥的那个，啊对，啊对给侬海个，哎，那个朋友给侬不个，哪里把他，猎奇破开的给侬没要一个，老土了呢，晓得，猎奇破开的，哎，那破了皮给侬那吧。老多那个。真皮是吧？哎，我那个，啊，那都痛不呀？
아저씨 아도 넘버 아시나 하게 넘버 1 더. 하나 포스터 이네 봐. 님도 한거 보고. 나비전도 1 핸드 보고 넘버 1 칼로 하여 보고. 와 칼로 핸드 좀 칼로 봐. 좀 칼로 봐. 시디 just get out. 야면 이거 보내 봐. 유닝을 보내. 아니 1 더 텐피스 타운 거 보내 보고. 신부절 핵 쇼비들 라는 이 봐. 해나 바잘리즈나 아니 싱기레라 야 아들 싱기레 아다 실로 실로 게 하이도. 아니 포스터 거 보내. 근데 이제 아이게 와 칼로 신당네 아임데 칸 칸게. 아들 디 복 파자 왔다 와서. 아들 아들 이 말 하지.